Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik dalam dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran Surface baru daripada Microsoft iaitu Surface Pro 4 dan Surface Book. Surface Pro 4 membawakan chip pemprosesan Intel Core generasi ke-6, skrin bersaiz 12.3 inci, papan kekunci dengan pengimbas cap jari dan rekaan yang lebih ringan dan nipis. Surface Book pula merupakan komputer riba pertama dengan skrin yang boleh ditanggalkan daripada Microsoft. Dari segi spesifikasi, ia turut membawakan chip Intel Core generasi ke-6, GPU Nvidia GeForce, sokongan stylus dan menawarkan penggunaan sehingga 12 jam. Microsoft juga turut melancarkan 3 telefon baru menerusi Lumia 550, Lumia 950 dan Lumia 950 SL. Lumia 550 merupakan telefon pintar Windows 10 yang membawakan spesifikasi asas. Sementara Lumia 950 dan Lumia 950 SL pula merupakan telefon flagship Windows 10 yang hadir dengan kebolehan menjadi PC melalui fungsi continue. Bercakap mengenai Windows 10, mereka akan mula menawarkan kemaskini sistem operasi terbaru ini kepada pengguna Lumia sedia ada bermula Disember kelak. Selain daripada telefon dan Surface baru, Microsoft turut memperkenalkan Microsoft Band generasi kedua dengan rekaan skrin kaca melengkung. Ia kini mampu menilai VO2 Max iaitu pengiraan oksigen yang diperlukan dalam seminit bersama fungsi Cortana. Dalam berita lain, Microsoft bakal menawarkan Universal Foldable Keyboard di Malaysia dengan harga RM429 bermula pertengahan Oktober. Pihak Intel pula telah memperkenalkan keluarga chip pemprosesan Intel Core generasi ke-6 di Malaysia secara rasmi. Ia dikatakan membawa kuasa pemprosesan 2.5 kali ganda lebih pantas dan masa bertahan bateri 3 kali ganda lebih lama. Ia juga menyokong permainan beresolusi 4K, sambungan Thunderbolt 3, USB Type-C dan teknologi Intel RealSense. Pihak Dell minggu ini akhirnya telah melancarkan XPS 15 dengan rekaan bingkai skrin yang sangat nipis setelah diperkenalkan pada bulan Jun yang lalu. Peranti dengan skrin Infinity Display ini dikuasakan dengan chip Intel generasi ke-6, sokongan USB Type-C dan hadir dengan 3 varian iaitu 13, 14 dan 15 inci. Mereka juga turut memperkenalkan XPS 12 iaitu peranti 2 dalam 1 yang dikuasakan dengan Intel Core M5 berasaskan keluarga Skylake. Sementara itu, pihak HP telah mengumumkan Spectre X2 yang hadir dengan rekaan seumpama Surface. Ia dijana dengan pemproses Intel Core M generasi ke-6, sokongan USB Type-C dan hadir dengan teknologi Intel RealSense Camera. Pihak Joy pula telah memperlihatkan Joy PC Stick yang dikuasakan dengan Intel Atom berserta Windows 10. Peranti yang dihubungkan melalui sambungan HDMI ini hadir dengan memori 2GB RAM, storan 32GB, sokongan Bluetooth dan Wi-Fi, slot microSD dan bakal dijual dengan harga RM529. Pihak Huawei menerusi jenama Honor telah mengumumkan nama akhir untuk jam tangan pintar terbaru daripada mereka iaitu Honor Band Z1. Ia membawakan rekaan yang nipis beserta skrin berbentuk bulat, sokongan kalis air dan bateri bertahan sehingga 3 hari. Pada arena web, Facebook dilihat telah mula menguji fungsi reactions yang membawakan emoji mengikut ekspresi pada butang like. Pihak Twitter pula telah memperkenalkan fungsi Moments iaitu fungsi untuk memudahkan pengguna mengikuti perkongsian dan berita utama. Mereka turut membolehkan Google Translate melakukan terjemahan pada aplikasi lain melalui Android 6.0 Marshmallow. Bercakap mengenai Google lagi, WhatsApp untuk Android kini telah membolehkan pengguna membuat salinan chat, video dan gambar dari WhatsApp ke Google Drive. Bagi menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, akhirnya pihak Apple telah menyenaraikan harga iPhone 6S secara rasmi yang mana ia mula ditawarkan pada 16 Oktober ini. Sekarang kumaringkan daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik. Dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!